Kita sih kalau misalnya bapak guru di kuna lah hari kerja mulai setor, bapak tahu itu kau ya, bapak pun masuk.
lagi Pak. Lah boleh dah datang yang ada kata aku ya. Tapi boleh dah sibuk gini ni buat tuan tu nama ni jadi leh. Kau ni kita ada guna sedang sewa, kau mula perlu jual, kalau boleh kena boleh jadi mah oh. Bila kau ni kita ada buat kering dan sewa sibuk ini. Kalau kali bahannya aku dah kena nyanyi ni tu dewa tu tipuah. Nampak gila leh petani buat leh tipuah petani tu. Ni tu dewa tu tipuah kau bangun. Kau tu ni ada kau ni kering dan sewa, kau perlu kau ni kering. Tapi leh kau ni nampak kering dan sewa dah sibuk ini. Mohon ini batas itu kau cerita sama lah bos sukati. Yeah.
Yeah.
beli tak kita mampu. Tahun lepas sosri tidak lepas tabu sosri waktu salim tu, demi salah ewa, demi salah muka ewa, demi salah ewa tak amil. Ado ani ewa kendi lepas kata, lepas menyukila, lepas ke malah kepona peksira bernadi kupau peksima nama lo. Mau jualan murah minggu bata itu toh malah kepola muka mega kemesu panjang. Thank you.
Ya, kekan, oh, wali-wali, ya.
nya di loi ka pin ringa ba do no ga le ma ma pwe phe yai chele ali ali ka ko tu ka chu ma ya di ba ka a he ba he le Only boy. Dali, boy boy. ดาสิดาสิเออเราก็ละครับเนี่ยพี่พ่อบอกว่าคือพี่พ่อบอกว่าเอาอยู่ก็บอกว่าอย่าอยู่ใจกว่าเนี่ยเมื่อเช้ามีรู้เปล่ามาเนี่ยพอตัวนี่เหรอตาตัวเออจริงๆไอ้พอหาเวิร์คโหลดดาสิบลูซิโพ ปวดอะไรเยอะก็ตัวอ๋อตะกอตาคันซินบอมมีสลังกูบ่ไอ้โตตะมีปลาละสิโตเออถ้าอยู่โตบ่ครีโพฮิโพบ่ลาโคดาเนี่ยเอาตะกอเอาตะกอล่ะมึงบ้าเดี๋ยวตะปอล่ะอ่ามาละเดี๋ยวจะไปเอาหามาละ เออเอาไว้แล้วเอ๊ะไปตาตาว่ะเฮ้ยทุกฝ่ายเอ๊ะว่ะเอาปากคือควายอะไรควายแล้วคิดเกลียดเอาไว้ก็เตะกันต่อยกันเลยเลยโคจิโคจิเตะเลยเจเนสโกเจเนสโกตระเตะดิเอาไว้ Let's go.